God must love you so much. You save one life, you try to save somebody else, God save all your toes and fingers. Dia kata now you are good, but you might lost some, but not all. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod kelima podcast Sembang Papedem yang dibawakan oleh Pusat Pembelajaran Digital dan Multimedia Politeknik Bilik Pulau. Saya Razif, hos anda untuk episod kali ini. Sembang Papedem ini merupakan siri podcast yang membincangkan isu-isu semasa, topik-topik terkini, perkongsian pengalaman dan juga ilmu pengetahuan, pembelajaran santai dalam pelbagai bidang. Dan pada setiap episod Sembang Papedem akan menampilkan tetamu yang berbeza. Jadi untuk kali ini kita bawakan seorang tetamu yang sangat istimewa. Beliau merupakan seorang pendaki negara, mempunyai pengalaman yang sangat luas dalam pendakian, telah menakluk berpuluh-puluh dan mungkin juga beratus-ratus gunung di dalam dan juga luar negara, telah terlibat dengan ekspedisi Everest sebanyak 5 kali dan telah berjaya menakluk puncak tertinggi di dunia itu pada tahun 2014. Beliau merupakan seorang yang sangat humble dan tidak kedekut untuk berkongsi pengalaman dan juga ilmu pengetahuan. Jadi saya perkenalkan tetamu khas kita pada episod kali ini, saudara Azim Afif. Selamat datang Azim, dan apa khabar Azim? Alhamdulillah sihat. Okey, terima kasih Azim di sebalik jadual yang padat dapat juga meluangkan masa ke studio podcast kami di Politeknik Bilik Pulau ni. Okey, tanpa membuang masa, kita mulakan sesi podcast kita ni dengan nak perkenalkan diri dulu lah ya Azim ya. Sedikit sebanyak berkaitan dengan latar belakang, kerjaya pendidikan dan juga macam mana bermulanya minat dalam bidang pendakian. Silakan. Okay, so nama saya Azim Afif bin Ishak, berasal daripada Kulim, Kedah, tapi kampung tok saya di Balik Pulau, di Titi Teras, dan misi kali ini balik ke Balik Pulau, 2 dalam 1. Saya baru balik daripada Nepal dalam minggu lepas untuk makan durian sekali. Okay. So kalau daripada kecil ni tak pernah pun saya ada cita-cita untuk mendaki ke Everest. Sekolah rendah saya adalah sekolah kebangsaan Juara, Tok Kun. Oh, Tok Kun. Okay. Tok Kun ni dia duduk depan Bukit Mentajam saja. Bukit Mentajam pun saya tak pernah naik. Cuma waktu kita nak ponten sekolah, saya pergi Bukit Mentajam mandilah. Okay. Tapi saya tak pernah naik sampai ke puncak Bukit Mentajam. Itu awalan. Lepas pada tu sambung di BM High School. Okay. Lepas pada tu tukar sekolah pergi ke SMK Sultan Badli Shah. Anak cikgu macam tu lah. Bila mak saya mengajar di sebelah Bukit Mentajam ni, kita ikut mak lah. Lepas pada tu mak saya bersara, jadi saya pun balik sekolah dekat dengan rumah, Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Badli Shah. So di Sultan Badli Shah ni dapatlah main hoki untuk negeri Kedah selama 4 tahun lebih kurang. Dan nak jadi cerita, tahun tingkatan 4, tingkatan 4 main final sekolah-sekolah dalam Kulim, injured kan, kawan juga tackle kat lutut, menyebabkan anterior cruciate ligament.
Jadi 2005 saya pun menjalani operation. Okay. So daripada situlah sebenarnya minat sebenarnya nak main hoki untuk Malaysia, nak main orang kata apa? Itulah cita-cita saya sebenarnya daripada kecil. Cumanya bila dah injured, dah operate dan sebagainya, turning point hobi saya dekat situ. Yang mana lepas daripada habis SPM, melanjutkan ke College Islam Antarabangsa di Gombak. Saya pun fikir kan, kalau lah kena tackle lagi sekali, siapa yang nak tanggung cost operation. Sebabnya waktu saya kena tu ialah kita di bawah Persatuan Negeri lah, kita menjalani operation tu. Kalau kena, saya kata kalau kena lagi sekali, adakah berbaloi, masak, sakit dan sebagainya. Jadi dekat situlah saya jumpa rakan serumah saya nama Samsul Arifin, orang Sabah. Dia cuti semester, biasalah kita zaman-zaman belajar kan. Jom pergi rumah aku. So saya pun kata okey, jom kita pergi Sabah. Pergi Sabah main bola. Lepas main bola dia kata, Azim, jom lah kita naik Gunung Kinabalu. Masa tu tahun 2008 ke macam tu lah lebih kurang. Lepas tu saya kata lah, ada pun kasut futsal ya, nak naik Gunung Kinabalu. Macam mana? Tak apalah, tak apa-apa ni. Gunung Kinabalu okey je dia kata. So saya pun kata okey kan, pantang dicabar kan. Apa zaman-zaman remaja kan. Ya. Jom dengan kasut futsal tu semua kami naik Kinabalu. So naik Kinabalu, tak ada training apa lah, tak ada training untuk gunung lah. Tapi bila saya pergi ke Gunung Kinabalu, apa yang saya realize pada waktu tu adalah mungkin ini adalah satu sukan yang turning point hobi daripada touch game hoki kepada non-touch game, iaitu mendaki gunung. Kiranya Gunung Kinabalu tu adalah gunung pertama lah yang didakinya. Betul. Gunung Kinabalu, gunung dan bukit pertama yang mendaki adalah Gunung Kinabalu. Start mendaki tu naik Gunung Kinabalu lah. Itu. So dekat situlah sebenarnya saya jumpa yang saya kata saya tak ada rasa, orang kata AMS, altitude ataupun acute mountain sickness dan sebagainya. Tapi pada waktu tu saya merasakan saya okey, tak ada apa-apa masalah AMS, tak ada masalah kesihatan dan sebagainya. Jadi kat situ saya kata, aku tak larat, aku patah balik. Where else kalau kita main hoki, kita tak tibai orang boleh tibai kita. Kita balik no? Kan? Tapi gunung senang. Pi tak larat, aku patah balik. So itulah dia macam mana bibit-bibit permulaan nak masuk ke gunung ni. Okey, baik. So kalau kita dah dengar tadi, Gunung Kinabalu adalah gunung yang pertama yang Azim daki. So kalau mengikut anggaran lah kan, start daripada tahun berapa mula tu mendaki tu? 2007, 2008 macam tu lah. 2007, 2008 dan sekarang dah 2024. Agak-agak lah anggaran lah, dah berapa banyak gunung yang dah Azim daki selama ni? Kalau tak ratus, berpuluh lah. Tapi kalau seingat-ingat saya, sekiranya dia repetitif gunung. Contohnya gunung G7, macam kita ada 7 puncak tertinggi dalam Semenanjung. Yang mana favourite saya adalah Yongbla, Yongyap di Cameron Highland lah. Di Cameron Highland sebabnya dia punya track tu kita panggil dia sponge, mossy, lembut. Jadi dia tak licin ke sebenarnya? Dia licin tu licin, tapi dia tidaklah macam bertanah pamah. Tanah pamah ni keras. Jadi keras ni disebabkan saya operate lutut dan sebagainya, saya pun nak kena jaga juga lutut yang dah di operate ni. Jadi kalau Yongyap apa, Yongbla, Bubu, Tok Nenek, kalau dikiranya berulang-ulang kali, dan gunung-gunung yang lain, kalau tak ratus, berpuluh lah. Banyak ya. So sepanjang karier Azim ni dah berpuluh. Sedangkan saya sendiri kadang-kadang nak naik tangga office pun bengah. Ini kan apatah lagi dah beratus-ratus gunung yang dah Azim daki lah. Okay, so baik, untuk penonton pendengar semua, untuk pengetahuan semua, Azim Afif ada menghasilkan satu buku. Tajuk bukunya adalah Conquering Everest, Do or Die Mission. Okay, dalam buku ni mengisahkan
pengalaman beliau mendaki Gunung Everest. Okay, segala liku-liku, segala halangan dan sebagainya diceritakan dalam buku Do or Die Mission ni lah. Okay, so untuk penonton pendengar semua boleh dapatkan buku ni di link yang tertera di bawah di video YouTube ni. Boleh dapatkan dan boleh baca kisah-kisah menarik yang dikongsikan oleh saudara Azin Afif lah dalam sepanjang dia menakluk Gunung Everest ni. Okay, baik. Berbalik kepada saya tertarik dalam petikan dalam buku Azim ni. Mendaki ni bukan sekadar sukan, tapi ianya lebih daripada itu, kerana ianya memberikan pengalaman berharga yang tak boleh diperolehi dalam kelas lah. Okay, boleh ulas sikit tak apa yang dimasukkan dengan petikan dalam buku Azim ni? Okay, mendaki gunung ini bagi saya lah, dia seperti mendaki kehidupan. Kecil, umur saya 7 tahun, ayah saya meninggal. Ayah saya meninggal di Mekah. Jadi pada waktu tu 7 tahun, bila kita tak nampak mayat dan sebagainya, saya pun tak faham lagi erti kematian. Yang saya tahu, orang ramai ada dekat rumah saya. Jadi saya tanya dengan mak saya adalah, oh ramainya orang nak jemput ayah balik. Kan, tapi waktu tu rupanya bukan nak jemput balik, tetapi adalah orang kata apa, kali terakhir pun. Dan ayah saya dikebumikan di Ma'ala, di sana. Jadi kehidupan saya tidaklah bermula dengan mudah daripada kecil. Dibesarkan dengan seorang mak membesarkan 4 orang anak yang masih kecil-kecil. Jadi kehidupan tu, orang kata apa, bahasa lah ni apa, kehidupan itu keras bro. Ya, betul. Kan? So bila mendaki gunung, dia benda yang sama. Kita matlamat kita nak mendaki sesebuah gunung, tetapi belum tentu orang lain boleh melihat kenapa kita nak mendaki ke situ, usaha kita nak mendaki ke situ. Jadi untuk mendaki ke gunung kita memerlukan kekuatan fizikal dulu. Betul. So kekuatan fizikal ni tak ada orang yang boleh bantu kita untuk kita menjadi bertambah kuat dan sebagainya. Jadi kita kena buat sendiri. Jadi hidup kita pun kita kena harung sendiri. Kalau untuk mencari dana naik gunung ni, kalau gunung di Malaysia sekarang pun diwajibkan untuk membayar malim gunung dan sebagainya. Dulu kalau saya naik gunung Yongbla lah, kita mungkin dalam RM80, RM1 dah cukup untuk kita mendaki. Tapi sekarang ni saya percaya dia akan lebih daripada RM100 untuk mendaki gunung yang sama, disebabkan peningkatan kos pengangkutan, malim gunung dan sebagainya. Jadi untuk mendaki gunung, terutama sekali ke Gunung Everest, kita memerlukan dana yang besar. Bila dana yang besar ni, tak semua orang akan menyokong kita. Jadi satu benda yang kita tak belajar, yang saya tak belajar di dalam kelas adalah untuk mendapatkan keyakinan diri. Untuk kita kata nak jual diri kita lah. Kita nak naik gunung kan, tapi orang akan kata pasal apa aku nak kena bagi duit dekat hang kan. Jadi apa yang hang lebihnya? Jadi sebenarnya yang saya belajar dalam mendaki Gunung Everest ni adalah kita sentiasa kena percaya diri kita, yakin dan juga berusaha tanpalah mengira orang nak kata apa sekalipun. Janji kita tahu apa yang kita nak capai. Okay, baik. Okay, kita dah masuk dah sikit berkaitan dengan Everest lah. Okay, kita dah tahu latar belakang macam mana saudara Azim ni start mendaki dan macam mana dia bermula. Okay, kita nak tahu, okay, yang soalan pertama dulu saya nak tanya lah. Okay, tajuk buku Azim tu Conquering Everest, dan saya tertarik bawah tu dia tulis Do or Die Mission. Okay, apa kisah di sebalik tajuk Do or Die Mission ni? Macam mana bermulanya misi Everest ni sampailah
sampai Azim boleh ke puncak lah kiranya. Macam mana mula-mulanya kisah Everest Azim ni? Okay, untuk pertama kali lah mendaki Everest ni. So selepas daripada College Islam Antarabangsa yang hak saya naik Gunung Kinabalu, lepas tu setiap bulan akan mendaki ke gunung. Start secara aktif lah pada waktu tu. Jadi sehinggalah saya dapat menyambung degree di Universiti Teknologi Malaysia. Okay. So dekat UTM Skudai, di sinilah saya menjadi pengurusi College Tun Ghaffar Baba. Okay. Maksudnya masuklah pelihara kampus dan sebagainya. Jadi dekat sini bila dapat menjadi pengurusi college, kita digalakkan untuk come out dengan program bersifat antarabangsa. Okay. Jadi pada waktu tu saya duduk kata, aku memang teringin dah ni nak pergi Everest Base Camp. Kan, teringin nak pergi Everest. Tapi bila kita nak propose kali pertama, saya propose Everest Base Camp lah dulu. Okay. Jadi propose lah pendakian kembara ke Everest Base Camp. Oh, asalnya nak ke base camp je lah, bukan nak sampai ke puncak lagi nya. Kalau ikut kan nak sampai ke puncak lah. Tapi disebabkan saya tak ada lagi background di Nepal. Okay. Jadi kita letaklah dulu, okay, kita buat program bawah UTM ni, bawah college ni, kita pergi Everest Base Camp lah dulu. Lepas Everest Base Camp, kalau okay, kita terus pergi barulah propose ke puncak. Puncak lah. Jadi pada waktu tu TNC HEP adalah Prof Datuk Dr. Tajuddin Ninggal. So bila habis saja pilihan raya kampus, TNC HEP pun melawatlah setiap kolej kediaman. Okay. Jadi pada waktu tu Prof Tajuddin ataupun kita panggil Prof T lah, Datuk T, mai jadi beritahulah kita nak buat program ni. Termasuklah Everest Base Camp. Jadi pada waktu tu Prof T kata, Zim, kalau nak pergi Everest Base Camp saja, UP sendiri lah. Kalau nak bawah UTM, buat pergi puncak. Okay. Saya kata jackpot lah. Kan? Sebabnya kita memang teringin nak pergi Everest ke puncak tu. Tapi takut lagi orang kata kita bermimpi di siang hari. Hang tak pernah jejak sampai Everest Base Camp, hang nak pergi puncak. Macam mana kan? Jadi kebiasaannya memang orang akan pergi ke base camp dulu lah. Betul. Maksudnya buat mission ke base camp, and then barulah dah ada pengalaman di base camp tu baru pergi ke puncak lah ya. Betul. Okay. So bila dapat nasihat daripada TNC HEP ni, buat pergi Everest Base Camp letak sebagai latihan. Jadi kita reconstruct lah balik paperwork tu. Pada bulan Disember lulus tanpa peruntukan. Lulus Kata kerja ni lulus lah. So maksudnya pada awalannya adalah universiti UTM pun perlu lihat benda ni macam mana nak daripada segi kewangan, disebabkan untuk ke Everest ni dia memakan lebih kurang lah satu orang tak lari RM200,000. Okay. Jadi kalau kita pergi dalam tim dan sebagainya, mungkinlah dalam sejuta lebih. So UTM pun perlu melihat benda ni macam mana untuk nak membantu, disebabkan bukan UTM nak bagi sampai 1 juta untuk program. Jadi dekat sinilah pembelajaran sepanjang hayat tadi yang saya kata tu adalah kita nak kena cari duit entrepreneurship. Betul. So entrepreneurship ni kita tengok macam mana kita nak brandingkan sesuatu perkara dan kita nak meyakinkan sponsor dan juga penderma. So dekat sinilah bermulanya pembelajaran sepanjang hayat yang saya tak dapat dalam kelas. Dan orang kata pahit manis yang akhirnya menjadikan saya pada hari ini. So bukan senang lah nak start dengan mission pertama Everest tu ya. Macam-macam halangan yang dihadapi lah. Okay, dia baik. Tak mudah lah. Tak mudah lah ya. Okay, baik. Soalan seterusnya Azim. Saya tertarik dengan Azim kata tadi pembelajaran sepanjang hayat tu, dan untuk mendaki Everest ni anggaran kosnya adalah RM200,000 Malaysia lah kan. Okay, so
untuk menjadikan misi tu berjaya, macam mana saya difahamkan untuk misi kali pertama tu Azim berjaya mengumpul 1.7 juta funding lah, okay, untuk ke Everest tu. Macam mana Azim merancang dan macam mana Azim organize sehingga membolehkan mengumpul sebanyak 1.7 juta tu? Kebanyakan kita langgang dulu dinding, dah sakit tergadah ke, nak berminyak ke, nak berplaster ke. Jadi untuk mendapatkan 1.7 ni pelbagai try and error yang saya cuba lakukan bersama dengan pasukan lah. Antaranya adalah apabila kita nak buat satu-satu projek yang melibatkan institusi. Okay. Contohnya UTM lah sebagai contohnya. Kita memerlukan tonggak yang agak kuat, figura yang kuat di dalam UTM untuk membawa kita ke depan. Okay. Dan kita memerlukan figura yang ada pengalaman mengumpulkan dana bagi sesuatu program sebelum-sebelum tu. Jadi langkah yang pertama yang saya buat pada waktu tu adalah mendapatkan nasihat daripada mantan Timbalan Naik Chancellor HCP yang terdahulu. Kebetulan orang kampung saya, orang Kulim. Jadi senang sikit lah berkomunikate. Jadi sampailah Datuk Alias ni kata, Azim, you cuba tanya dengan chairman lembaga pengurusan universiti, iaitu Tan Sri Halim. Tan Sri Halim pula nak kenal juga orang Kedah juga, orang Jitera. Jadi orang utara. Jadi melalui Datuk Alias inilah connected kepada Tan Sri Halim, dan saya pun mendapatkanlah dulu nasihat daripada pengerusi LPU UTM. So daripada situ mendapat sokongan daripada Tan Sri Halim dan dibawa turunlah ke JPU, Jawatan Kuasa Pengurusan Universiti. Jadi dekat situ dah ada sedikit progres yang baik. Jadi Naik Chancellor Datuk Seri Zaini Ujang pada waktu tu kiranya soalannya banyak lah, macam mana kita nak pergi nanti tempat sejuk, bahaya, duit dan sebagainya. Jadi progresnya dah ada, dan continuity daripada situ adalah Pro Chancellor UTM pula pada waktu tu, Tan Sri Dr. Saleh Muhammad Noor, yang sebelum tu adalah KP Frame, orang hutan, orang yang minat tentang adventure. Jadi satu hari saya pun jumpa lah dengan Tan Sri. Dan Tan Sri kata kalaulah dia dalam era yang lebih muda, dia pun teringin nak naik ke puncak Everest. Jadi tak lama lepas pada tu, Tan Sri kontak saya balik. Tan Sri kata, Azim, boleh saya pergi Everest Base Camp? So sebagai Pro Chancellor UTM yang figuranya memang cukup kuat di dalam UTM, bila peluangnya sendiri berminat untuk ke Everest Base Camp, dekat situlah titik mula Tan Sri menjadi penaung kepada program misi Everest UTM. Dan banyak yang saya belajar daripada dia, proposal, branding, presentation dan sebagainya. So bermulanya 1.7 juta tu adalah dengan bimbingan Tan Sri untuk mendapatkan kewangan dekat siapa kita nak pergi minta, macam mana kita nak pergi minta, presentation mana yang kita nak minta, disebabkan Tan Sri Dr. Saleh Muhammad Noor ni adalah pengasas frame. So maksudnya adalah dulu macam mana Tan Sri nak buka frame tu, memerlukan dana sekian-sekian daripada kerajaan Malaysia dan sebagainya. Benda itulah yang saya belajar dengan dia. Macam mana kita nak meyakinkan pihak-pihak swasta, GLC, untuk mencari dana, untuk menyokong program Everest ni lah ya. Okey, baik Azim.
Satu soalan lagi saya nak tanya berkaitan dengan pada awal tadi Azim ada kata baru balik pada Nepal kan. Okay, sekejap lagi kita akan tengok apa yang berlaku di Nepal tu. Tapi sebelum tu saya nak tanya, kita sedia maklum Everest ni merupakan gunung yang tertinggi di dunia dan risikonya sangat tinggi lah. Okay, tapi sebagai seorang pendaki lah, kenapa seorang pendaki ni dia merisikokan diri dia sedangkan dia tahu Everest tu adalah satu tempat yang sangat bahaya? Apa yang mendorong seorang pendaki tu dia nak naik juga ke Everest tu sebenarnya? Bagi saya setiap manusia ini dia sentiasa sukakan cabaran di dalam bidang yang pelbagai. Sebagai contoh, kalau dia sebagai seorang pemain hoki, hoki ini ada kayu, ada bola. Bolanya keras, kayunya keras. Dan tetapi masih lagi bermain. Sebelah orang player, dalam satu padang 22 orang player masih lagi merebut satu bola keras yang kecil yang berserta dengan kayunya. Resikonya tinggi. Tak payah pergi jauh, dekat saya aja. Bukannya tengah kita bergaduh, bukan. Tetapi tiba-tiba kayu terus sampai ke kaki saya. Bukannya disebabkan dia tackle, dia memang terus sampai ke kaki saya. Okay. Jadi untuk mendaki gunung ni kita dah calculated risk. Kita kira dulu. Sebabnya kalau naik MotoGP bahaya juga. Laju dengan 280-300 km per hour bahaya. Tetapi dengan bajunya, dengan peralatannya. Jadi mendaki gunung Everest ataupun 8,000 meter sebenarnya sama risikonya. Risikonya sama. Lebih ramai orang meninggal di atas jalan raya berbanding dengan Everest. Okey. Tetapi disebabkan itulah kereta tu ada safety, ada seat belt, ada airbag dan sebagainya. Jadi untuk ke gunung Everest, kita ada pakaian kita ada kasut kita ada seluruh kelengkapan. Tetapi dalam kehidupan kita tidak boleh kontrol semuanya. Kita boleh bersedia, kita boleh membuat persediaan, kita boleh berusaha, berdoa dan bertawakal. Namun selebihnya kita perlu menyerahkan balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana telah tertulis ajal maut kita di Lauh Mahfuz. Dan kita berusaha dengan sebaiknya adalah untuk menjaga diri kita dengan keupayaan diri kita. Okey, baik. Kita ada banyak lagi soalan nak tanya Azim. Okey, tapi kita berehat dulu dan kita akan kembali selepas ini ya. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali semula ke Sembang Papedem episod kelima bersama Azim Afif, pendaki negara ya. Okey, baik. Kita sambung dengan kita punya soalan sekarang ni. Okey, baik. Ada orang mendaki gunung, dia punya objektif dia adalah untuk kepuasan dia adalah nak tengok view. Okey, bila dia sampai kat puncak tu, bila dia tengok ke view yang cantik tu adalah satu kepuasan kepada dia. Maksudnya penat lelah dia tu berbaloi. Okey, kebanyakan orang macam tu lah kan. Okey, saya nak tanya soalan kepada Azim lah. Apa sebenarnya yang mendorong Azim untuk struggle sampai ke puncak tu? Dan soalan yang seterusnya adalah mendaki Everest lah khususnya, dia lebih kepada self achievement ke ataupun untuk membanggakan negara pada pandangan Afif? Okey. So yang pertamanya adalah ada orang naik gunung, dia kata pemandangan yang indah untuk dia menikmati. Ya, betul. Akan ada orang kata adalah tengok dekat Google je lah. Sama juga view dia kan. Betul. Okay. Tetapi sebenarnya yang saya tengok di gunung ni sebenarnya adalah kebanyakan yang pergi adalah dia memerlukan masa,
bersendirian untuk mengenali diri dia sebenarnya. Itu yang saya tengok yang membuatkan orang suka pergi ke gunung ni sebenarnya adalah healing time dia. Tapi dia tak mungkin dia tak mau mengaku dan sebagainya. Tetapi yang saya tengok adalah bila dia naik sebenarnya dia kenal diri dia. Macam mana reaction dia. Macam mana perwatakan sebenar diri dia. So dan pada waktu inilah dia akan jumpa kawan yang sekepala dengan dia. Dan percayalah, seorang pendaki gunung ni biasanya dia tak akan pergi dengan sebarang grup. Selepas dia jumpa dengan klik dia yang sekepala dengan dia, dia biasanya akan berulang kali naik dengan grup yang sama. Disebabkan apa? Bila dia dekat atas gunung, connectivity, wifi mungkin tak ada, line mungkin tak ada, tetapi connection antara dia orang ni berlangsung. Waktu inilah kita akan back to zaman budak-budak kita main Uno kan, duduk dekat Atas tu tak ada gadget kan? Tak ada gadget. Tapi kalau duduk dekat politeknik lah contohnya, dia tak samalah feeling dia, ataupun mungkin tak ada pun depa nak main Uno antara lecturer sebagainya kan. Tetapi bila dekat atas gunung ni dia ada masa untuk diri dia. Dia boleh expresskan dia punya orang kata apa, stres dia kepada gunung tu. Jadi kalau sepanjang pengamatan saya yang memang saya membawa orang ke gunung-gunung ni, sebenarnya dia adalah masa untuk dia healing diri dia dan juga untuk dia kenal perwatakan diri dia. Dan kepuasannya dia akan dapat apabila sampai ke puncak. Sebab apa? I made it. Itu yang selalu kita kata, I made it. Boleh dia macam challenge dia sendiri lah kan. Satisfactionnya adalah aku berjaya buat dengan kaki aku sendiri, dengan kederat aku sendiri, dan aku berjaya sampai. Dan yang bittersweet, yang pahit tadi tu, dia tak akan cerita pun kat orang. Kan, dia simpan untuk diri dia. Sebab apa? Dia dah kenal diri dia. Tapi dia kata, I made it. Ini aku dekat Everest Base Camp. Kalau dia nak sampai Everest Base Camp, merangkak ke, menyulok ke, siapa pun tak tahu. Tapi dia, sebab apa? Sebab yang paling pentingnya adalah dia berjaya menakluk diri dia. Dia berjaya sampai. Apa cara sekalipun, slow ke, laju ke, doesn't matters. Sebabnya gunung bukan untuk perlombaan. Dia untuk diri dia sendiri. Itu yang pertama. So yang kedua adalah kalau Everest ini adalah untuk self achievement ataupun kebanggaan negara. Gunung lah, kita ambil 8,000 meters. Di dalam dunia ini ada 14 gunung yang berketinggian 8,000 meter. 14. Dan semuanya berada di dalam Asia. Di Pakistan, di India, di Nepal dan di China, di Tibet lah. Semua di Banjaran Himalaya ke? Semua di kalau di Pakistan dia Karakoram. So bukanlah semua di Himalaya, tetapi semua di Asia. Semua di Asia. Jadi pendakian gunung is beyond than sports. Dia tidak sesuai Everest ni nak dijadikan sukan secara total. Contohnya sukan akan ada waktu mula, akan ada waktu akhir. Sedangkan ke gunung Everest ini adalah dia tidak ada satu waktu mula yang spesifik, melainkan bila tali telah dipasang ke puncak dan diisytiharkan oleh pihak otoriti Nepal, Everest sekarang officially dibuka untuk ke puncak dan kita akan naik. Biasanya pada bulan Mei lah. Dan bila dia tutup, dia officially tutup pada 29 Mei. Tetapi di dalam tempoh ini terpulang kepada kita. Kita nak charting, kita tengok weather forecast kita. Kita rasa, kita yakin dengan weather forecast kita pada tarikh 23 Mei sebagai contohnya adalah best weather. Anginnya kurang dan sejuk, temperaturenya agak mild, dan kita akan mulakan summit push kita. So strategi masing-masing. Jadi kalau di dalam hal ini saya tengok dia tidak sesuai untuk diletakkan sebagai
competitive game macam sukan Olimpik, sukan Commonwealth. Namun pendakian ke Everest, saya percaya dia bukannya bawa balik pingat ataupun tidak balik pingat, dia adalah balik hidup ataupun balik tak hidup. Itu yang kena dengan nama buku dia, Do or Die Mission tu lah sebenarnya. So sebenarnya kita memang risikonya ada. Risikonya tidaklah kita kata 50-50. Maksudnya kebarangkalian untuk kita balik tu tinggi, 60%. Kalau tak 50%, 60%. Dia akan lebih pada 50%. Of course not 100%. Betul. Tetapi kita juga ada qada dengan qadar. Betul. So kita telah berusaha. Pakaian kita terbaik, kasut kita terbaik, Perlengkapan semua terbaik. Sherpa kita antara yang terbaik. Tetapi kalau ditakdirkan kita memang di situ, apalah yang kita dapat lakukan. So self achievement ataupun kebanggaan negara, bagi saya dia boleh mewakili kedua-duanya sekali. Di dalam Malaysia, di dalam dunia lah, sehingga tahun 2024 di dalam dunia ni ada penduduk berbilion-bilion orang. Daripada berbilion orang ni, ada 11,000 orang sahaja yang sampai ke puncak Everest sehingga tahun 2024. 11,000 11,000 sahaja. dan survive dan masih ada maksudnya. Maksudnya 11,000 tu sampai ke puncak. So ada juga yang on the way turun mungkin terkorban, ataupun balik, dia sakit tua dan sebagainya. Tetapi 11,000 sahaja. So kita ambil 11,000 daripada, kita katalah mungkin kita dalam penduduk dunia ni ada berapa? 10 bilion, 5 bilion? Lebih kurang. 11,000 mungkin kita kata apa? 10%, 1% daripada berbilion orang yang ada kat dunia ni. Jadi sekiranya dikatakan hanyalah self achievement, saya tidak merasakan dia hanya untuk diri sendiri. Sedangkan kebanggaan negara ini selagi mana kita mengibarkan bendera Malaysia. Betul. Waima di bukit, katalah kita ambil di bukit Genting ni sekalipun, ataupun di Bukit Bendera, tetapi kita tetap membawa nama Malaysia. Betul. Tapi dalam skala yang kecil. Kalau di puncak Everest paling tertinggi, saya yakin dia akan meletakkan Malaysia di dalam sejarah dunia. So saya bagi pendapat saya, self achievement pun ada, membanggakan negara pun ada. Okey, baik. Okey Azim, saya difahamkan Azim dah terlibat dengan ekspedisi Everest ni dah sebanyak 5 kali kan? Ya. Dan 5 kali tu satu sampai berjaya ke puncak. Betul. Okey, so pada tahun 2023 dahulu kita digemparkan dengan satu peristiwa lah, satu insiden kehilangan seorang pendaki Everest, namanya Hawari kalau tak silap saya lah. Okay, dan pada awal podcast tadi pun saya ada dengar Azim baru balik daripada Nepal kan. Pergi ke Nepal tu untuk misi pencarian ataupun apa sebenarnya Azim sebenarnya? Tahun ini saya pergi ke Everest hanya purposely untuk mencari Hawari yang hilang pada tahun lepas. Dan pendakian ke Everest ini dia ada period dia. Maksudnya Everest dibuka sekian tarikh, ditutup 29 Mei. Jadi untuk pencarian Hawari ini apabila dia melebihi daripada 7,000 meter, dia hanya boleh dicari di dalam musim sahaja. So selepas daripada 29 Mei, pendakian ke puncak Everest itu tidak dibuka. Okey. So untuk tahun ini purposely untuk mencari Hawari sahaja. Pencarian selama lebih kurang 40 hari lah. So 40 hari berada di Nepal lah maksudnya. Di Nepal. Di Nepal lah Di kawasan Gunung Everest lah. Okey. So Sherpa yang mencari adalah Sherpa lah. Kita
menggunakan khidmat Sherpa untuk mencari di kawasan-kawasan yang sukar, di gaung, di crevasse dan sebagainya. Okey, baik. So maksudnya macam Azim kata tadi lah, semuanya bergantung kepada takdir kan Azim kan. Kalau ditakdirkan kita dah bersedia dengan kelengkapan selengkap yang mungkin, kalau kita perlu bersedia dengan segala risiko yang akan berlaku lah kan. Okay, alright. Okay, baik, kita ke soalan yang seterusnya lah ya Azim. Okay, pengalaman lah sepanjang menjadi pendaki ni lah kan. Okay, dengan berpuluh-puluh gunung yang dah didaki, boleh Azim ceritakan ataupun kongsikan pengalaman yang paling mencabar sepanjang mendaki ni? Saya percaya tak semestinya Everest kan, mesti akan ada juga pengalaman-pengalaman yang mencabar sepanjang Azim jadi seorang mendaki. Di awalan tahun berkecimpung untuk di gunung-gunung 8,000 meter ini, pada tahun 2014 saya diuji dengan frostbite, gigitan ais, kan, ataupun gigitan dingin lah kita kata. So frostbite ini dia boleh menyebabkan kehilangan jari ataupun anggota-anggota badan seperti tangan, jari, ibu jari, hidung, telinga, pipi. So kawasan-kawasan yang terdedah kepada kawasan sejuk. Jadi pada tahun 2014 lebih kurang 8 jari lah saya kena frostbite di Gunung Chok Oyu, iaitu 8,201 meter, iaitu puncak ke-6 tertinggi dunia. Dia pun sebelah Everest juga lah. Bukan Everest lah. Yang kena frostbite tu bukan di Everest. Bukan. So waktu tu ada satu pendaki lain yang mengalami kesusahan. Jadi saya cubalah bantu setakat yang mampu. Namun itu yang kita kata, pakaian kita ada, glove kita ada, tetapi pada waktu yang sama juga ada blizzard yang berlaku, maksudnya ribut salji yang berlaku dan sebagainya. Jadi pada waktu itulah saya kena 8 jari frostbite. Waktu kena frostbite ni dia tak rasa pun, tak rasa sakit pun, tak perasan pun. Kita rasa sejuk lah. Kita rasa macam numbness ni biasalah di Everest. Tapi ataupun di 8,000 meter. Kita masih boleh gerakkan jari. Boleh. Maksudnya dia masih intact. Maksudnya yang jari masih ada, nerve masih ada, tetapi dia mungkin deteriorate hari demi hari, dia makin mengudum lah. Mungkin salurannya start tersumbat ataupun nerve-nya makin mati dan sebagainya. Jadi pada waktu itu waktu itulah saya turun daripada Chok Oyu, yang dibantu pun alhamdulillah hidup. Dan saya pun turun ke base camp pada waktu tu dan terjumpa lah dengan Alex, iaitu Russian, owner Seven Summit Club. So waktu tu lah dia tanya saya, why you are wearing mittens? Mittens ni 4-1. 4-1 ni kita pakai selalu untuk ski dan sebagainya, sebabnya kita nak haba yang maksimum di bahagian jari kita ni. Jadi bila pakai mittens on the way ke base camp ni memang pelik lah. Jadi saya kata saya kena frost nip. Saya kata frost nip adalah satu tahap sebelum berlaku frostbite. Jadi dia kata if you don't mind, can you show to me? Saya pun buka mittens saya, tunjuk dah ada blister waktu tu lah, menggelembung dan sebagainya. Dia kata this is not frost nip, this is frostbite. And you already have all the blisters. It must be at least stage 3 out of 4. Maksudnya yang sangat-sangat kritikal lah kayaknya. Kritikal lah. Jadi saya kata kat dia, first time. Saya pun berkata saya first time. I'm from Malaysia. So dia kata yes, I've been to Malaysia. Malaysia is very hot country. So dia duduk di Rusia lain lah kan. Dia pun memang dah biasa. Dan dia pun dah mendaki Everest ni banyak kali. Tapi waktu tu saya tak kenal dia kan. Jadi Allah nak lorong jumpa dia ni. Dia kata okay, come, we go to our camp.
to my camp, I'll give you medicine and I'll treat you first before you go to hospital. So saya pun pergi lah ke Seven Summit Club. Jadi dia pun cuci lah jari saya dan sebagainya, bubuh iodine supaya tidak ada infection. Dan dia bagilah ubat yang untuk frostbite. So saya dapatlah, alhamdulillah saya dapat ubat tu daripada hari yang kedua saya kena frostbite. Hari yang pertama saya tidur dekat camp 3 dekat 7,000 meter lagi. So the next day tu all the way saya turun ke base camp. Jadi dapat ubat. Jadi dia kata you make sure you take this medicine. Hope it can save your fingers and toes. So saya pun makan ubat, cuci, keep warm. 5 hari baru keluar daripada base campnya. Sebabnya nak keluar daripada base camp tu kita tak ada permit individu sebelah Tibet. Kita hanya ada group permit saja, group visa saja. Jadi kita move in a big group lah. So saya pun dapat ke border Zangmu. Selepas beberapa hari kena frostbite tu, barulah helikopter insurans tunggu di Kodari, di border sebelah Nepal. Jadi saya pun balik ke hospital Kathmandu under insurance. Sebab kita tahu kita dalam risiko yang tinggi. Jadi bila kita dalam risiko yang tinggi, kita perlu ada insurans yang cover kita. Jadi insurans cover. Dan pada waktu tu kalau ikutkan doktor kata very very poor. So might be you need to cut. Saya kata what? Kan try to save first. Saya kata lah kan. Ya kaki kena, tangan kena kan. Jadi rawatan dibuat lah. Masuk injection sana, injection sini, ubat. Tak tahulah nak kata 3 minggu saya dekat Nepal pada waktu tu. Kena admit selama 3 minggu di hospital Nepal ya. So selepas pada 3 minggu dia kata God must love you so much. Doktor tu, Dr. Pavindra. Saya ingat lagi nama dia. Doktor surgeon lah, bahagian surgeon vascular macam tu lah. God must love you so much. You save one life. You try to save somebody else. God save all your toes and fingers. Dia kata now you are good, but you might lost some, but not all. So you want to further treatment here or where? Kalau ikut insurans dia kata okay, Malaysia tak ada doktor frostbite sebab kita tak ada frostbite pun. Jadi dia insurans bagi 2 option. Kita hantar you ke India ataupun kita hantar you ke sebelah London macam tu lah, bawah insurans lah untuk rawatan lanjut. Saya kata no, please send me back to Malaysia. 3 weeks I have been vegetarian. On the mountains also I'm vegetarian. Bab makanan tu saya tak kisah sangat. Tetapi susah untuk kita seorang lah. Saya seorang diri je waktu tu. Jadi saya kata please send me back to Malaysia. Please find one doctor from Malaysia. So dia pun cari insurans nak cari. Sebab insurans tu dia perlu dapatkan dulu doktor yang dia yakin untuk rawat saya. Sebabnya insurans dia macam ni lah, kalau saya hilang jari, amputated lah kan, dia kena bayar ganti rugi banyak. Dia minta maaf mencelah sikit. Kalau untuk pendaki lah, dia ada insurans khas yang untuk purposely untuk mendaki ataupun macam insurans ni kita ambil macam kebanyakan orang lah sebenarnya? Insurans kalau untuk mendaki dia kena spesifik tu untuk Everest ataupun 8,000 meter sahaja. Also above 8,000 meters memang kena ada spesifik insurans untuk cover. Tidak ada insurans Malaysia yang cover rakyat Malaysia untuk mendaki sehingga Everest Base Camp sekalipun. Kita kena ambil international. So kita limitation kita macam Etika. Etika akan cover kita sampai 3,000 meter paras ketinggian. Kalau insurans yang lain pun dia akan letakkan sama. Ada setengah insurans dia kata dia akan cover sehingga 6,000 meter contohnya, tetapi dia tidak cover AMS berkaitan dengan altitude mountain sickness. Dia tidak akan cover. Jadi sebenarnya kita nak coverage tu frostbite, heat, haze, itu semuanya AMS. Jadi
kita kenalah ambil international dengan World Nomad ataupun dengan Global Rescue, dengan IMG. So insurans untuk mendaki ni sangat limit, sangat-sangat sikit sahaja. Okey, baik. Sambung balik tadi. Bila dah dibawa Malaysia, so insurans tu cover sekali di Malaysia tu? Betul. Dia ada rawatan susulan. Maksudnya kalau kita berlaku di tempat tersebut, dia akan pada waktu itulah dia sehingga RM1 juta apa dia punya coverage. Apabila saya dapatkan rawatan susulan, maksudnya keluar daripada negara tu, ataupun basically kita keluarlah daripada hospital yang dihantar pada awalan tu, dia akan berkurang menjadi, tak silap saya, menjadi RM100,000 ataupun RM200,000 lah. Sebab tu saya kata saya minta balik Malaysia, sebab dia kata kalau dia yang hantar pergi ke India ataupun ke London, dia masih RM1 juta tu ada. Tapi ini saya kata saya request, saya nak balik Malaysia. Kan, expedition dah 45 hari, 3 minggu dalam hospital, dah 2 bulan kan. Saya kata saya balik Malaysia. Jadi akhirnya dia orang kontak, ada satu doktor ni, Prof Hanafiah, doktor perubatan lah, Prof Dr Hanafiah daripada HUKM. Dia berkhidmat 16 tahun di UK, dan dia sanggup terima kes ni. Dia kata dia ready dan dia yakin dia boleh treat. So saya balik, dia hantar balik lah. Sampai je dekat airport, naik ambulans tu ya, daripada airport ke HUKM. Jadi alhamdulillah, semua jari dengan kaki saya selamat. Dan sekarang ini, tahun lepas kita ada kes frostbite juga di Everest. Tahun ini kita ada kes di Alaska, yang Dr. Prof Hanafiah ni lah yang treat all the ni. Alhamdulillah, nampak progress baik. Tapi yalah, frostbite ni dia tak boleh jamin kita selamat. Betul. Tetapi at least dia tidak melarat. So itu antara yang saya kata Pengalaman buruk lah. Pengalaman. Tapi pengalaman buruk ni bila tahun 2006 tu, 2014. 2016 saya naik Everest. Mas saya pecah. Mas oksigen tu. Oksigen. 2 jam dekat 8,600 meter saya tak ada oksigen. 2 jam saya tak ada oksigen. 2 jam So waktu tu kiranya memang untuk hidup, merangkak ke, menyulong ke, tetap saya buat lah. Tapi alhamdulillah, selepas 2 jam dia ada spare mask. Dia orang tukar pada saya, barulah macam ni rupanya bernafas. So terputus oksigen, frostbite, tu semua adalah nightmare kepada pendaki-pendaki. Okey, baik. Satu perkongsian yang menarik jugalah kaitan dengan frostbite ni. Ramai orang tak tahu frostbite ni apa. Okey, baik. Pejam cilik, kita dah nak sampai dah ke penghujung podcast ni. Ke puncak lah. Ke puncak. Dia tak perasan pun. Bila dia bersembang ni memang dia tak perasan sebenarnya. Okey, baik. Right. Tips untuk orang yang mula-mula nak berjinak dengan aktiviti pendakian ni, apa nasihat Azim? And then seterusnya, apa-apa yang Azim nak promote lah, ataupun nak maklumkan kepada kita punya penonton dan pendengar lah. Saya bagi 3 tips lah kepada yang baru ataupun dia nak mendaki gunung ni. Yang pertamanya adalah kita ukurlah maksudnya kemampuan di baju sendiri. Maksudnya adalah support kita. Maksudnya kewangan kita, fizikal kita, mental kita. Tetapi dalam masa yang sama juga jangan takut untuk mencuba. So tu tips yang pertama. Tips yang kedua adalah kita hidup kita tidak boleh berseorangan. Kita carilah pasukan yang boleh menyaport maksudnya bersama dengan kita semasa senang ataupun susah. Dan yang ketiga, gunung itu tetap berada di situ.
Saya sendiri melalui Everest untuk sampai kali pertama 3 kali percubaan. So 2014 dia uji dengan avalanche, Everest ditutup. Okey. 2015 gempa bumi di Nepal, di Everest. Saya berada di base camp, bergulung dalam gempa bumi tu. Tahun ketiga barulah sampai ke puncak Everest. Jadi percayalah kepada orang kata suara hati kita ni, dan sentiasa dengar kepada body kita. Kan, gunung tu tetap berada di situ. InsyaAllah dia tidak akan ke mana. Kita usaha, doa dan tawakal. Seandainya kita terkorban di situ, kita sentiasalah orang kata niat kita untuk mendaki gunung tu kita letakkanlah sebetul-betulnya. So tu antara 3. Untuk mendaki gunung, saya juga berkhidmat sebagai adventure consultant, sebagai Peak Journey. Company kecil saya. Kebanyakannya kita berurusan dengan korporat, badan-badan berkorporat, kelab-kelab sukan korporat, universiti, untuk menjalankan aktiviti-aktiviti lah di gunung, water rafting, team building. So antara yang paling dekat ni ada satu universiti di utara Malaysia, nak sambut 40 tahun di Everest Base Camp. Jadi kita akan bukan setakat mendaki sahaja. Modul yang diletakkan, yang saya terapkan kepada mereka adalah kita mula dengan entrepreneurship, mencari duit tadi tu. Student yang ada tadi tu, kita akan transfer the knowledge. Macam mana nak buat paperwork, apa persediaannya. Kalau setakat mendaki sahaja, Yok pun mendaki Everest tu. Kan Yok ni, Yok binatang yang dekat Everest tu, dia pun mendaki ke Everest Base Camp. Dia sampai puncak ke? Puncak dia tak boleh sampai lah. Tapi kalau kebanyakan Malaysia ni dia pergi Everest Base Camp lah kan. Kalau nak kata macam monyet juga boleh mendaki bukit kutu, gunung dan sebagainya. Tetapi apa benda yang nak dibawa ke dalam gunung ni? So benda-benda itulah dia orang akan buat virtual reality, education dekat tempat tinggi. So bolehlah tengok aktiviti-aktiviti Peak Journey, terutama sekali di social media peribadi saya, Azim Afif Ishak, di TikTok, di Instagram dan di Facebook. Facebook kita adalah Peak Journey. Okey, baik. Terima kasih Azim atas tips dan juga nasihat lah kepada yang baru nak mulakan aktiviti pendakian ni. Okay, kita ucap terima kasih kerana sudi datang ke studio podcast kami. Dan jangan lupa tuan-tuan, boleh dapatkan buku Conquering Everest Do or Die Mission ni. Okay, masih ada lagi di bookstore dan kami akan letakkan link di bahagian bawah, so boleh dapatkan kalau nak dapat kisah yang lebih detail lah, lebih terperinci bagaimana pengalaman mendaki Everest, start daripada perancangan sampailah ke misi akhirnya. Okay, so sekian, itu saja daripada kami, Sembang Papadam. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like dan jangan lupa share video ini. Semoga dapat memberi manfaat kepada penonton dan pendengar di luar sana. Dan kita ucapkan selamat maju jaya kepada Encik Afif. Sekiranya ada rezeki, nanti kita boleh mungkin kita boleh bincangkan satu program ke untuk poli ke dan sebagainya, kita buat aktiviti ke dan sebagainya, InsyaAllah kalau ada peluang nanti. Okay, itu saja daripada saya. Terima kasih. Kita jumpa dalam episod yang seterusnya.